Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Terima kasih kerana anda sudi singgah ke channel saya. Okey. Untuk 2D drafting yang seterusnya, saya akan menggunakan drawing ni pula. Ni macam punya pocket lah kot. Okey. Dia banyak menggunakan bulat-bulat-bulat ajalah, circle-circle-circle. Dan dia ada rotate sikit dan offset sikit. Okey, macam mana kita nak buat drawing ni? Okey, first sekali saya akan cuba buat bulatan yang di tengah ni dulu, semua yang berada di tengah ni. Buat bulatan semua ni, ni barulah kita akan cuba buildkan yang lain lah bila dah ada base tu. Okay, jom kita cuba try tengok. First sekali saya akan buat bulatan diameter 32, lepas tu diameter 65, and then diameter apa ni, diameter 165 ni lah, 65. Okay, so kita cuba buat satu-satu. Alright, okay, first saya ambil C for circle. Saya ambil D for diameter 32 in term. Lepas tu saya ambil C for circle lagi. Saya klik yang ni. D for diameter. Saya masukkan dia sebanyak 65. Okay, 65. Lepas tu bulatan yang besar tu, saya ambil C for circle lagi. Yang bulatan yang besar tu adalah D for diameter 165. Enter. Okay. And then kita ada hak yang center tu lah. Center ni adalah 50. So saya ambil C for circle, D for diameter 50. Ok, supaya tak nak bagi confuse, saya klik, saya tukar siap-siap kepada center line. Dapat dah yang ni. Ok. Lepas tu, dia ada lagi radius 70.5 yang ni. Untuk buat yang ni, 70.5. So saya ambil C for circle, saya ambil saya masukkan figure 70.5. lepas tu saya ambil construction line, enter. Saya ambil H for horizontal, so saya klik center ni, and then dia beritahu jumlah dia ni, dia tak duduk di tengah-tengah lah, dia ada, dia naikkan sikit sebanyak radius 7. Radius 7 kita kena offset 7 lah. Okey, ataupun saya movekan dia, saya movekan yang ni sebanyak 7, enter. Alright, dah siap dah yang ni. So, kita boleh terus kalau anda nak buat dia punya center ni, fillet ni pun boleh. Okay, sebelum anda buat fillet ni, anda kena ada bulatan ni dululah. Bulatan ni, macam mana kita nak buat, dia senang saja. Dia punya jarak dia daripada center ni sebanyak 54. Okay, so saya tak cakap banyak, saya copy K2 ni, saya klik yang center tu, saya bawa banyak 54. Okay, and then saya tukar dia punya figure ataupun size dia tu, saya tukar menggunakan mini properties. So dia ada 38 dengan diameter 57. So yang ni saya tukar kepada 38. Okay, so yang ni saya double click, saya tukar kepada diameter 57. Okay, boleh kita boleh buat radius tu. Okay, radius yang kita tadi 7 kan, fillet radius 7, enter. So, yang ni dengan yang ni, yang ni dengan yang ni. Dalam ni kita kena trim dulu lah. Trim, saya buang. Okey, yang sebelah ni pun 7 juga. Yang ni dengan yang ni. Yang ni dengan yang ni. Okey, sini pula dia beritahu berapa dia punya radius yang dia nak, adalah 12. Radius 12. So saya ambil fillet radius 12, enter. Saya ambil M lah, multiple senang. Klik yang ni dengan klik yang ni. Yang ni pun sama juga, klik yang ni. Yang ni dengan yang ni, yang ni dengan yang ni. Okay, dah settle yang ni, saya ambil TR for trim, saya klik yang ni, saya klik yang ni, then klik yang ni, ubah. So yang ni pun atas ni pun dia tak ada dah lah. Atas ni yang bulatan ni sampai sini saja. So yang ni saya kena buang. Okay, so saya ambil trim, saya klik reference for reference line dia tu, kapit dia, saya buang dia. Okay, dah siap dah yang ni. Okay, saya dah siap dia punya bulatan ni. Okay, dia ada lagi satu bulatan ataupun radius yang di luar ni. Di luar ni dia bagi tahu sebanyak 95 dengan radius 59. Okey.
Contoh, saya ambil C for circle, saya pergi kat center ni, klik. Terus saya masukkan 95. Lepas tu saya buat satu circle, C for circle, saya control right click, saya ambil Q for quadrant, saya klik, saya masuk 9. Terus sini saya boleh trim lah. Trim ini. Okay, lepas tu, ini saya tak boleh trim lagi lah. Saya kena buat array dulu. Terus saya ambil pola array, saya klik sini, enter, saya klik center ni. So, jumlah yang dia beritahu kat sini adalah sebanyak 20. So, saya masukkan figure dia sebanyak 20 item. Enter. Dan enter. So, kat sini saya trim lah. Saya akan fast, quick trim ataupun fast trim. Dua-dua sama je. Dan tekan double space tu, dia akan jadi quick trim ataupun fast trim. So, anda boleh buang lah yang lebihan ni. Bagi dia, dia nampak gigi-gigi dia kan. Okay. So, kalau anda macam nak guna another selection pun boleh. Dekat bawah tu dia ada pins crossing project HR. So untuk yang pins tu dia akan jadi satu line lah. Kalau saya ambil F for pins, so dia akan jadi line macam ni. So yang mana jadi line. Enter. So dia akan potong ambil. Kalau ada silap tu anda boleh undo balik. You for undo. Itu untuk anda antara selection-selection yang anda boleh guna pakai lah. Anda boleh cuba try test tengok. Cuba try test tengok. Semua tu ayat yang sama. Ada terlebih pula. Yang undo balik. Okay. Anda jangan tekan sikit lah kalau anda silap. Anda boleh undo je. You for undo. Dia akan undo balik. Okay, enter. Dah selesai dah yang ni. So, kita ada lagi yang bulatan di tengah ni kan. Untuk yang center tu. So, bulatan tengah ni sebanyak diameter yang diberitahu adalah 8 dan 8. Diameter 8, quantity 8. So, saya ambil C for circle. Saya ambil control right click, Q for quadrant. Saya klik D for diameter, 8, enter. Sama juga saya akan pakai pola array. Saya klik yang ni, enter. Saya klik point ni. Saya tukar dia punya item sebanyak 8, enter. Okay. So, enter. Okay, enter. Okay, dah jadi dah yang ni. Okay. So, dia ada slot tu pula. Slot tu, dia ada daripada start daripada sini sebanyak 19mm. And then, sama juga 8. So, saya offset 4-4 lah. Okay, so saya ambil L for line. Saya klik yang ni. Saya masukkan 19, enter. Lepas tu, saya ambil O for offset, 4, enter. Sini ke sini, sini ke sini. Okay, yang ni saya boleh buang. Okay, saya ambil L for line. Saya klik yang ni. And then, saya klik yang ni. So, saya trim. Trim ni. Enter. Okay. So, dekat sini pula, okay, kita ada satu bulatan ataupun curve ni untuk kita buat yang ni. Curve yang ni, kita kena buat PCD dia dulu adalah 63.5. 63.5. So, diameter adalah 12 dengan 7. Okay, yang ni saya akan beritahu. C for circle, saya buat circle dulu. Saya klik yang ni. So, saya ambil dia punya radius adalah 63.5. Yang ni saya boleh pakai mesh properties lah. Properties. Ya, 63.5. Radius 63. Okay, radius 63.5. So, yang ni sebenarnya boleh, kalau takut confuse ni, anda kena buang benda ni. Okay. Right. So, yang ni saya pakai mesh properties. Saya select yang center ni. Saya select yang ni. Okay, so, taklah keliru sangat. Alright. So, dia ada bulatan tu. Bulatan tu start daripada diameter angle 30. Lepas tu dia akan pusing ke sini sebanyak 7. Okay. Kita akan rotate kita punya circle tu daripada quadrant ni. So saya ambil C for quadrant. Okay. C for quadrant. Lepas tu saya ambil quadrant kat sini. So C for quadrant. Minta maaf. C for circle. C for circle. Control right click Q for quadrant. Okay. So dia punya diameter, D for diameter 12, enter. So saya rotatekan dia, klik yang ni, klik ni, saya ambil center ni, rotate dia sebanyak 30. Okay, so rotate 30. Jadi dekat sini kalau anda lihat, dia dah rotate 30. So bila rotate 30, dia pusingan dia sampai ke sini saja. Mana kata yang ni pun 30 juga. So anda tak boleh menggunakan, kalau anda nak menggunakan area, anda tak boleh menggunakan 180 lah.
anda kena tolak 180, tolak yang ni 30mm, sini pun 30mm. Total 180, tolak dengan 30, tolak 30. Okey, kalau nak malas nak buat pengiraan, anda boleh pakai je polar array. Anda klik kat sini, enter. Anda klik center ni. Okey, so kat sini dia ada 7, anda masukkan 7 item. Okey, bila dah masuk 7 item tu, dia punya pusingan tu, fill ni, anda kena tukarlah. Okey, 180, tolak dengan 30, tolak lagi 30, lepas tu enter. So dia akan kira anda siap-siap sebanyak 120. Bila anda dah masuk macam ni, enter je. So dia akan terus jadi 120 dia punya figure tu. So dia akan terus naikkan lah dia punya ni sebanyak 7. And then yang ni 30, yang ni pun 30. Okay, dah siap kita punya drawing. Okay, center ni anda boleh trim lah. Okay, trim. So yang ni lebihan ni anda boleh buang lah. Yang ni anda klik, anda nak lebihkan dia, anda ambil lantern. So kita masukkan 2.5. okay, yang ni tu lantern dia, kita masukkan 2.5 ataupun 5 lah, 5, lebih sikit apa lantern dia, saya masuk 5, 2.5, 5 juga. Okay, dah selesai. So anda boleh completekan lah dimension. Okay, jadi saya harap adalah sedikit manfaat ilmu untuk anda yang menonton. Sekiranya anda ada sebarang pertanyaan, komentar dan kritikan, anda boleh saja ajukan perkara tersebut di ruang komen. Sekiranya ada pertanyaan, insyaAllah saya akan cuba jawab sekadar kemampuan dan kefahaman saya. Dan sekiranya anda suka dengan video ni, jangan lupa like, komen dan share. Jadi saya akhiri video ni dengan Assalamualaikum. Bye-bye.